Sekembalinya Nabi Ibrahim alaihissalam dari meninggalkan isterinya Hajar dan anaknya Ismail di padang pasir yang jauh dari bumi Palestin. Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan malaikat mengunjungi Nabi Ibrahim alaihissalam untuk mengkabarkan berita gembira tentang kehamilan dan kelahiran Ishak oleh Sarah. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam ini dia berkembang zuriatnya di dalam kawasan Islamic Jerusalem ni lah. Kalau secara spesifik mungkin kita boleh lihat dia orang kata berpusat di Hebron ataupun di Al-Khalil. Di Al-Khalil ini yang menjadi kawasan penempatan ataupun peninggalan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian daripada Nabi Ibrahim alaihissalam ini lahir beberapa zuriat yang lahir daripadanya, antaranya anaknya Ishak, kemudian Yakub. Sarah merasa hairan bercampur gembira mendengar perkabaran ini, memandangkan dirinya sudah tua, hampir mencecah 90 tahun, manakala suaminya pula sudah berusia melebihi 100 tahun. Kelahiran Ishak merupakan suatu keajaiban dan juga bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kerana Sarah yang sudah lanjut usianya mampu hamil dan melahirkan anak. Allah Maha berkuasa untuk memberikan kehidupan sebagaimana Allah berkuasa mencipta Adam dan Hawa tanpa kehadiran ibu dan bapa serta tanpa melalui proses kehamilan dan proses melahirkan anak. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari pati yang berasal dari tanah. Kemudian kami jadikan pati itu setitis air benih pada penetapan yang kukuh. Menurut Imam Ibn Kathir, Nabi Yakub alaihissalam lahir sewaktu Nabi Ibrahim masih hidup lagi. Inilah yang dimaksudkan di dalam surah Hud ayat 71 yang bermaksud, dan kami sampaikan berita gembira kepadanya akan kelahiran Ishak, dan sesudah itu lahir pula Yakub. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Dan isterinya pada ketika itu berdiri, lalu ia ketawa kerana hilang perasaan takutnya. Maka kami pun memberikan berita gembira kepadanya melalui malaikat itu bahawa ia akan mendapat seorang anak Ishak, dan selepas dari Ishak ia pula akan mendapat Yakub. Isterinya berkata, sungguh ajaib keadaanku. Adakah aku akan melahirkan anak padahal aku sudah tua dan suamiku ini juga sudah tua? Sesungguhnya kejadian ini suatu perkara yang menghairankan. Kisah Nabi Yakub alaihissalam dan anak-anaknya seramai 12 orang yang merupakan generasi pertama Bani Israel sangat penting di dalam kajian dokumentari ini. Ini disebabkan di sinilah bermulanya sejarah Bani Israel di bumi Palestin, dan kaum Yahudi yang berada di Palestin pada hari ini menuntut kononnya merekalah waris kepada Bani Israel generasi pertama itu.
Mengikut catatan ahli kitab, seperti mana yang dicatatkan oleh Imam Ibn Kathir di dalam kitab tafsirnya, ibu Nabi Yaqub alaihissalam bernama Rifkah atau disebut juga sebagai Rebecca. Nabi Yaqub mempunyai saudara kembar yang bernama Arishi yang menjadi bapa kepada keturunan bangsa Rom pada hari ini. Nabi Yaqub pula adalah bapa kepada keturunan Bani Israel. Nabi Yaqub alaihissalam diberi gelaran Israel yang bermaksud musafir di waktu malam. Ini kerana sifatnya yang suka mengembara di waktu malam. Ada juga pendapat yang mengatakan Israel membawa maksud terpilih atau gagah. Now, Israel, there are many different meanings of the word Israel. One of the meaning is the one who moves at night or worships, travels at night and worships Allah Azza wa Jalla at night. There is another one, another meaning for that is that the strong person. There is another one that says that it is the servant of Allah subhanahu wa ta'ala. The word Israel means the servant of Allah because El in the region of Palestine at that time means Allah. Means Allah. El means Allah. Even today in the Hebrew language they took that word from the original Canaanite language and they made it Allah, or meaning Allah in Hebrew today. So it is a word that is most likely Canaanite, not Hebrew. So Isra, that's the word. Isra means either strong or servant or as well a night traveler. And these three words, it's common in the Semite languages. It is common for one word to have different meanings. Allah Subhanahu Wa Taala juga memanggil Nabi Yaqub alaihissalam dengan gelaran ini sebagaimana yang difirmankannya di dalam surah Maryam ayat 58. Mereka itulah sebahagian dari nabi-nabi yang telah dikurniakan Allah, nikmat yang melimpah-limpah kepada mereka dari keturunan Nabi Adam dan dari keturunan orang-orang yang kami bawa, yakni dalam bahtera bersama-sama Nabi, dan dari keturunan Nabi Ibrahim dan dari keturunan Israel, dan mereka itu adalah dari orang-orang yang kami beri hidayah, petunjuk, dan kami hidup. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah Ar-Rahman, mereka segera sujud serta menangis. Ketika Nabi Yaqub alaihissalam meningkat dewasa, Nabi Ishak dan isterinya Rebecca yakni Rifkah meminta agar Nabi Yaqub alaihissalam ke Haran untuk berjumpa dengan ibu saudaranya yang mempunyai dua orang puteri bernama Laya dan Rahil yang juga dikenali dengan Rachel agar bernikah dengan salah seorang dari mereka. Pada malam perjalanannya ke Haran, Nabi Yaqub alaihissalam singgah di suatu tempat untuk beristirahat sebentar dan bermimpi diangkat ke langit. Nabi Yaqub alaihissalam amat gembira dengan mimpinya itu dan meletakkan tanda dengan niat untuk kembali melakukan ibadah di situ.